والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار او كما قال صلى الله عليه واله وسلم Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tajuk kita pada siang hari ini adalah lanjutan daripada apa yang telah lalu iaitu di antara sarana-sarana yang penting kita ambil untuk lebih khusyuk dalam solat kita. Naam. Adalah senantiasa membaca al-Quran. Dengan tiga prosedur yang telah ditetapkan oleh ulama kita dan mengikut konsep al-iqra. -Iq Apa itu konsep iqra? Konsep iqra adalah kita ditekankan supaya membaca Al-Quran itu dengan tepat. Mengikut apa yang Rasulullah pelajari daripada Sayyidina Jibril AS. Bagaimana kita nak tahu? Ulama' kita sudah menukil generasi demi generasi. Sehingga mereka menulis satu ilmu namanya ilmu tajwid. Nah. Ilmu tajwid. Ada dia punya ikhfa, ada dia punya idgham, ada dia punya izhar. Ini berarti kita mesti talaqqi Al-Qur'an itu. Ya mesti. Naam. Karena begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca daripada Sayyidina Jibril alaihi salam. Ada dia punya mudud, ada dia punya harakat, dua harakat mengikut tangan kita. Naam. Panjangnya, dengan menggenggam kita buat anak, anak, jari kita dengan perlahan-perlahan dua harakat empat harakat enam harakat ada mengatakan lima harakat pun ada tapi saya tak telaqi lima harakat walau bagaimanapun profesor albuti mengatakan harakat ini gerak tangan jari-jari kita ni itu takdiri ya panjang sikit insyaallah dan pendek sikit insyaallah Allah maafkan nah yang penting kita memperhatikan sifat huruf. Boleh membedakan naam antara zal, zai dan zal eh. terutamanya kalau kita membaca Al-Fatihah. Naam. Kita jangan hanya dengarkan Al-Fatihah itu daripada imam atau daripada siapa saja tapi kita sekurang-kurangnya kita mempelajari al-fatihah. Kita minta orang membenarkan bacaan al-fatihah kita. Siapa tak salah? Nah, bila mana al-fatihah kita salah, sudahlah kita tak boleh khusyuk, tak diterima solat kita. Nah, kecuali orang yang sudah belajar, sudah belajar mengikut kemampuan dia, tetapi dia punya bacaan tidak akan betul memang begitu seperti orang yang sengah uh, susunan dibenarkan <tuh> itu semuanya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebab sudah sudah berusaha untuk memperbaiki bacaan dia yang bermasalah orang yang duduk saja tidak mau berusaha mempelajari bacaan Al-Qur'an tak mau mengenal sifat huruf naam Al-makhar makharijul khuruf, makharijul huruf. Naam. Dia tak perhatikan bila ke ra itu bila dia dibaca dengan dengan tebal, bila ke ra itu dibaca dengan tipis. Naam. Ha. Ini semuanya menghendaki kita Telaki ilmu itu. Naam. Dan telaki ilmu itu merupakan kita mengikut jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ikra konsep ikra memerlukan empat prasyarat. Pertama kita talaqqi. Kedua kita memahami. Ha, kita kembali talaqqi dua dia punya cara yang terbaik kita mendengarkan. Setelah mendengarkan tengok mulutnya tok guru kita. Tok guru kita menyuruh kita mengulang Naam, untuk mengadakan evaluasi. Betul enggak murid aku eh? Naam. Ha, mesti yakin. Kita mesti yakin dengan murid kita. Siapa tahu dia salah baca? Naam. Dengan dasar itu kita tidak akan lupa. Belajar daripada kesalahan kita tidak akan lupa. Naam. Apa saja kita pelajari dan kita dikoreksi oleh tong guru kita, itu merupakan hafalan yang tidak akan dilupakan. Nah, orang yang belajar ini meningkatkan masa yang panjang. Boleh dia belajar kemungkinan setahun, tapi dengan melalui guru boleh seminggu, ha, boleh seminggu. Nah, boleh sehari saja dengan adanya dia belajar daripada tok guru dia. Nah, itu namanya berkat tok guru. Apa sebenarnya? Karena tok guru dia itu dia bersambung sanak dia daripada tok guru dia daripada tok guru dia daripada tok guru dia sampai kepada sahabat sampai kepada Rasulullah Allah berkatnya lah sampai kepada Jibril sampai kepada Allah Subhanahu wa taala maka diberkatilah dia punya kehidupan kerana menerima bacaan itu bersambung sampai Allah Subhanahu wa taala bukan itu saja bahawa di akhir zaman ini orang yang ikut berperang, enam mempertahankan Islam, kerana kita ditekan, dan kita mengadakan perlawanan dan itu pasti terjadi, tato mitik, enam mengadakan perlawanan boleh kita menang kerana dipimpin oleh seseorang yang dia berjabat tangan sampai kepada Rasulullah. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Banyak lagi faedah dia. Menerima bacaan itu daripada Tok Guru. Yang bertauliah. Bukan saja semata-mata dia belajar di di Youtube. Nah, tidak disalahkan selama kita mesti yakin kita pergi sama Tok Guru. Betul tak Tok Guru eh? Bacaan aku. Jangan kita merasa pandai sendiri membaca. Naam Mesti ada yang mengoreksi Dan satu-satunya ilmu berat Kita belajar sendiri sebenarnya Mesti ada tok guru yang mengajar kita Dan sebaiknya anak-anak kita Kita antar atau kita Mendatangkan tok guru yang pakar membaca Al-Quran nah. Setelah itu kita Berusaha memahami Al-Quran Apa yang kita baca Terutama suratul Fatihah Apa arti Bismillahirrahmanirrahim Kenapa mesti pakai bak dengan nama Allah Bismillahirrahmanirrahim Kenapa mesti ada is, ism nama Allah Kenapa tidak langsung dengan Allah Billahi ar-Rahmanirrahim nah. Kenapa mesti sifat Allah yang dua ni Ar-Rahman ar-Rahim nah. Diletakkan pada awal Setiap awal surah Daripada 114 surah 113, 14 semuanya surah 114. Tiga, 113 surah menggunakan pada awalnya digunakan Bismillahirrahmanirrahim. Karena suratul Anfal penulis Al Quran para sahabat melihat suratul Anfal dan at Taubah merupakan satu surah maka dihilangkan Bismillahirrahmanirrahim. Tetapi jumlah Bismillahirrahmanirrahim dalam Al Quran semuanya 114 sebab sebab dalam surat annaml diletakkan yang pertama pada awal surah kemudian pada tengah-tengah surah tu innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim surat yang dikirim kepada raja balqis di Yaman 6 di Saba 6 setelah itu kita memahami 6 Disuruh untuk memahami Al-Quran mengikut pemahaman konsep Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita jangan pandai-pandai. Makanya itu perlu kita mendidik anak kita supaya kalau perlulah pergi simpan di pondok sekejap. Untuk belajar ilmu-ilmu alat. Belajar nahu, belajar soraf. Belajar, belajar usul fikih, Kaedah memahami Islam. Bukan saja Al-Quran. Kaedah memahami Islam memahami Al-Quran, memahami hadis. Naam. Dia akan mengajarkan kita kaedah bila mana perintah itu adalah perintah mutlak atau perintah yang bersyarat. Ada perintah mutlak, ada perintah bersyarat. Naam. Bagaimana nak mengetahui perintah mutlak tu? Nah, akan disampaikan bila mana perintah itu kata-kata mufrad tu nakirah. Naam, Susunannya adalah syartiyah atau pertanyaan atau negatif. Eh? Ha, maka dia mengandungi perintah mutlak secara umum. Itu ulama usul fikih sudah bahas tak sembarangan. Ha, tak sekarang sama dengan di YouTube dia pandai-pandai tengok oh, ini sahih ini lemah tak tak boleh tak bukan begitu. Berapa banyak hadis Sahih dia punya sana Tapi sudah tidak dipakai Sudah dimansuhkan Tapi dibaca tak? Dibaca Sebagai ibadah Sebagai data sejarah ha. Jadi orang yang pandai-pandai nak ber, berpatuani Tanpa melalui permula Berhentilah ha. Berhentilah dalam mengaruh dalam agama ha. Mesti ada pakar orang pakar Yang mengetahui kaedah ni. Nah, untuk apa kita belajar? Untuk apa kita belajar kira-kira? Kita belajar dari kecil habis kita menjauh daripada negara kita untuk ini umat untuk mengajarkan umat bagaimana memahami naam kandungan Al-Qur'an dan kandungan As-Sunnah. Setelah itu kita memahami dengan baik mengikut konsep Ahlu Sunnah wal Jamaah, maka kita dituntut untuk mengamalkan tapi walau bagaimanapun kita masih dibimbing oleh ulama kita ditengok dia mengamalkan kita tengok murid kita bagaimana mengamalkan bagaimana dia rokok bagaimana dia sujud bagaimana dia takbiratul ihram sehingga ulama kita menulis dalam buku rukun-rukun Soalan ini takbiratul ihram ada beberapa takbiratul ihram yang salah sebut bila mana salah sebutnya maka batal solat kita di antaranya dia mengatakan Allahu Akbar panjang akbarnya salah dia mesti Allahu Akbar tidak al alif di situ akbar maksudnya gendang-gendang tak boleh juga Allahu Akbar salah juga sebab maknanya apakah Allah itu besar Ha, dia ragu. Nah. Ada lagi banyak, tetapi saya menjelaskan pada beberapa yang terlalu, bahwa kalau seandainya pakar kiraat ini, pakar fikir ini datang ke Asia Tenggara, didengar kita waktu itu dia, dia boleh catit, kita kadang mengucapkan Allah Ba, Allah Ba, Nah. do itu Allah Ba, Ya tidak sah. Tidak sah. Enam. Ha, kenapa? Karena kita tak terima. Kalau seandainya ulama dulu tu datang ke sini, di datang tempat kita, didengar kita, ah ini tak boleh terima ni. Allah pak, teh Allah pak ah, ha, sudah mau cepat tak sebut. Hamzahnya tak tak jelas dan raknya tak jelas. Allah pak ah, ha, dia Allahu Akbar bukan Allah pak. Eh? Uh, perlu dibetulkan kecuali orang sudah belajar dengan baik dia tak boleh juga kecuali Allah Wabak. Nah, uh, saya saya jangan mendengar usia pula nak tegur nanti pula dia marah sama saya. Nah, banyak banyak orang tegur kalau dia marah, uh, aku lama dah belajar, uh, nak koreksi lagi aku. Nah, nah. jadi mesti kita talaqqi ilmu itu. Nah, dibetulkan murid kita betul enggak dia solat eh. kita melatih murid-murid kita nah. yang ketiga mestilah menyampaikan mesej mesej Islam ni apa yang kita amalkan dengan tepat pemahaman kita dan kita sudah telaki sama tu guru kita harfan bi harfin nah. kalimatan bi kalimatin Setelah itu kita dituntut untuk menyampaikan Barulah kita boleh selamat daripada genggaman api neraka. Naam. Makanya itu pentingnya kita mengamalkan suratul asr. Suratul asr ini dia memperingatkan kita empat ni prosedur ni. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu. Allah berfirman demi masa. Naam. Demi masa pentingnya dijaga, dijaga masa ni. Sesungguhnya manusia itu semuanya adalah berada dalam keadaan rugi. Naam. Kecuali orang yang beriman. Orang yang beriman ini kata ulama imanan ilmian. Iman yang disertai dengan ilmu. Karena kita tak boleh beriman kecuali dengan ilmu. Jadi ada ilmu, kita sudah talaqqi, sudah memahami. Naam. Ada kaidah dia, illal ladzina amanu. Oke. Okay. Talaki itu amanu, dia sudah talaki dan dia sudah belajar wa amilus solihati dan beramal soleh. Tepat pengamalan dia. dia sudah dia tu. Nah, wa tawasau bil haqqi dan saling menasihati, wa tawasau bis sabri dan saling menasihati dengan penuh kesabaran sebab tidak mutlak kita sampaikan orang orang boleh terima kemungkinan orang kalau kita sampaikan ditampar kita ah ha, ditampar kita dia tak mau teh pandai-pandai nak ajar aku mu siapa Takkanlah kan gitu. tapi kita menyampaikan dengan cara yang baik biasanya kalau dengan cara yang baik ini kita dengarkan orang mengatakan Allah wabak kita tunggu dia apa salahnya tunggu sampai keluar dan kita sampaikan Tuhan, haji minta maaf ini kewajiban dari saya Nah, salah tu takbirnya. Nah, tak diterima tu. Kalau perlu perkenalkan saya Ustaz di pondok. Nah, dah saya belajar ni. biasanya kalau sudah gitu dia tidak, akan tolak lah. Makanya itu tuan-tuan saya punya serbang ke bilik air je saya buka. Jubah saya bila air je. Untuk mengatakan kepada masyarakat saya adalah rujukan. Saya adalah rujukan dan siap menjawab pertanyaan anda. Nah, eh, ha, baik dari segi pribadi maupun dari segi jamaah. Ha, kalau kalau ustaznya semua nak pakai lepas, kadang ustaznya pakai lepas. Dia bilang kita tak nak tak nak tunjuk tunjuk ilmu ini. Nah, kalau ustaz tak mau pakai pakaian ustaznya, bagaimana orang nak mengukur eh, kita ni tok guru? Ha, jadi pakailah pakaian kita. Janganlah ikut-ikutan yang nak belajar menjadi tok syekh itu ikutlah prosedur sebagai tok syekh. Nah. Jadi kembali ila alladziina wa 'amilus shalihati wa bil haqqi wa tawaasaw bis Kita mesti saling menasihati mengikut data yang tepat kebenaran mengikut apa, mengikut apa yang kita pelajari melalui al-Quran dan as-sunnah Al mengikut konsep eh? melalui sumber Al-Quran dan Al Sunnah melalui konsep. Ada konsep dia. Ada metode metodologi dia. Ahlu sunnah wal jamaah. Bukan wahabi dan bukan syiah. Ha, itu kita tak boh. Ha, bukan wahabi, bukan syiah. Konsep ahlu sunnah wal jamaah. Ha, kita di Terengganu dalam perlambangan negeri Terengganu ini mengikut asyairah wa maturiyah asyairah dan madhab syafi'i. Ha, cukup kemas yang kita perlu jaga dan itu nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa tawasau bil sabri dan mesti sabar. kita mesti sabar menyampaikan kebenaran dan menerima kebenaran sebab tidak semudah itu. Naam. Kita benar kadang kadang tak mau terima aku. tak mau terima aku. Kita bersabar saja. Karena kita hanya dituntut untuk menyampaikan. Metode metodologi dakwah kaedahnya kita wajib menyampaikan selama kita sudah belajar diterima atau tidak diterima itu bukan urusan kita. Mudah-mudahan waktu itu kita nasihati orang dia tak mau terima. Tapi dia balik ke rumah, dia pikirkan betul juga yang kata ustaz tu. Ah. Itu juga mungkin saya salah. Ah, alhamdulillah Pertama kita sudah sampaikan, kita tak akan ditanya oleh Allah. Allah tak mengatakan, eh, bapa tu tadi itu tak terima dakwanya. Tak, Allah tak akan terima. Tak, tak mengatakan demikian. Allah hanya menanya kita, kenapa tak sampaikan? Engkau sudah belajar. Segala ilmu yang kita pelajari, meskipun satu, wajib disampaikan. Balighu anni walau ayah. Sampaikanlah apa yang datang daripada aku, kata Rasulullah meskipun satu ayat ini banyak ayat dah ah ha, 10 ayat dah dipelajari ah ha, lagi wajib dia sampaikan enam jadi al-Quran kita perlu mempelajarinya dengan empat prasyarat ni talaqqi memahami dengan baik mengamalkan dengan tepat menyampaikan mesejnya barulah kita boleh selamat makanya itu setiap ada majlis meskipun buka majlis sudah solat Sebahagian ulama' mengamalkan suratul al al-Asr Dia baca daripada wabuha Ayat-ayat yang penting Al-Fatihah, Alif al Lamim Lima ayat daripada pertama Enam, kemudian ayat kursi Dua ayat sesudahnya Kemudian tiga ayat akhir suratul al-Baqarah Lima ayat lagi daripada surat al-Imran Sampai itu ambil Ayat-ayat yang tertentu Tiga ayat akhir suratul al-Hashr Dua ayat suratu, uh, surat Surat al-Tawbah itu semua untuk menjadikan hati kita boleh khusyuk dalam salat. Ha. Baca dari al Fadhuah sampai kalau Uzur Rabbin Nas. Setiap surah dia bertakbir satu salat selesai. Naam. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilhamd. Sampai kalau Uzur Al-Bin Nas. Kenapa sih Nabi kerana ini surah-surah -sura ni mempunyai pengaruh dalam merubah jiwa kita. Ha, baca saja. Itu baca saja baca saja. Bagaimana kalau mengamalkan, bagaimana kalau memahami, mengamalkan dan menyampaikan mesejnya. Nurun ala nur. Cahaya di atas cahaya. Teh. Okay? Nah. 6. Jadi perlu kita nak memahami agama ini mengikut sistem pemahaman ulama kita. Naam. Kalau kita membaca Al-Quran ini, maka dia akan menjadikan memberikan feedback kepada kita secara positif. Terima katakan, wa idha qarat al Qur'anah, jalna ja bayna kaw bayna aladzina la yu'minun bil akhirati mastura. Kalau engkau wahai Nabi yang mulia membaca, bukannya Muhammad eh, kadang orang terjemahkan. Kalau engkau membaca wahai Muhammad, itu saya rasa uh, kurang beradab sikit. Nah, sebab Allah tak pernah mengatakan demikian. Uh, Allah mengatakan ya ayuhar rusul, ya ayuhal muzammil, wahai na, wa, na, nabi yang berselimut, nabi yang mulia. Nah. Uh, jadi kita mesti ikut akhlak Allah Subhanahu wa taala. Bila mana engkau membaca Al-Quran ni wahai nabi yang mulia. Nah. Maka kami menjadikan antara engkau dan orang-orang yang tidak percaya kepada akhirat hijaban dinding mastura yang menghalang kita. Terutamanya syaitan yang ada dalam tubuh kita. Yang ada sama kita sejak kecil namanya Al-Qarin. Eh? Dan syaitan-syaitan yang lain lagi yang ikut bersama dengan Qarin untuk mempesongkan kita daripada agama kita. Ha, makanya itu kita disuruh banyak membaca Al-Quran dan setiap baca Al-Quran kita mesti al isti'adzah berlindung kepada Allah. Kalau demikian maka kita malam akan membaca empat surah dalam suratul hasyar empat surah yang terakhir. Lau anzalna lau anzalna hadzal Quran ala jabalin laraitahu khashian mutasaddian min qashyati kalau seandainya kami menurunkan Al-Quran ini kepada Gunung Ganang Maka engkau akan melihat Gunung Ganang ini Takut kepada Allah akan berpecah-pecah Pecah-pecah ini Kerana takut daripada Allah subhanahu wa ta'ala itu, itu, itu Gunung Ganang Bagaimana manusia yang mempunyai hati yang lembut ini kalau kita bacakan insyaAllah dengan cara ini dia akan khusyuk kepada Allah tentu dia punya gerak langkah waktu salat dia akan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu perlu kita waktu salat sunnah kita ni kita menjadikan mushaf itu kalau kita tidak hafal letakkanlah mushaf di depan supaya kita boleh khatam Al-Qur'an setiap bulan. Letakkan. biar kita baca setengah lembar, satu lembar setiap hari boleh baca satu juz. Setiap bulan kita boleh khatam kita panggil keluarga kita, kita khatam Al-Quran. Waktu khatam tu, para malaikat datang bersama dengan kita untuk khatam Al-Quran. Nam, maka hati kita akan lembut. Nam, makanya itu dalam satu riwayat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda bahawa tidak ada ibadah yang sehebat membaca Al-Quran. Tak ada. Nah, Afdal nah. ibadat umat, qiraatul Quran. Nama hadis diriakan uli Imamul Bihaki dalam syabil iman. Ibadah yang paling, yang paling baik, afdal uh, adalah ibadat umat aku adalah membaca Al-Quran. Setelah kita mengamalkan, melaksanakan tugas-tugas yang wajib. Dan tugas-tugas yang wajib itu Kita tidak mungkin laksanakan dengan baik Kecuali kita memahami Al-Quran dengan baik Sebab dia pedoman kita nah, Makanya itu waktu kita baca Kita letakkan Al-Quran depan Dan kita berusaha mengerti makna dia Supaya kita boleh menangis Rindu kepada Allah Takut daripada ancaman api neraka Begitulah Rasulullah membaca Al-Quran. Bila mana disebutkan syurga, dia minta kepada Allah supaya dimasukkan syurga. Padahal dijamin dah masuk syurga. Dijamin dah. Bila mana membaca ayat-ayat yang berkaitan api neraka, dia berlindung. Allahumma ajirna atau ajirni kita. Sebaiknya katanya ulama, ajirna. Memasukkan keluarga kita, kawan-kawan kita, umat kita. Jangan lupa umat Islam. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab Bila mana membaca Al-Quran Kadang dia baca Al-Quran Berkaitan dengan azab neraka Dia pensang Dia pensang Siapa dia? Orang sudah di, dijamin masuk syurga Sepuluh orang tu eh? Di antaranya Al-Kulafah, Al-Rashidun, Al-Arba'ah sudah, di, sudah ditanggung masuk syurga Bila mana baca ayat Al-Quran Yang berkaitan dengan api neraka Dia pensang dan dia mengatakan meskipun saya punya tangan kanan sudah masuk di pintu surga dan pintu dan kaki kiri saya masih ada lagi di, di di luar saya tak jamin diri saya boleh saja saya ditarik ha. sebab dia melihat dirinya dia seorang pemerintah kemungkinan ada orang yang saya zalimi yang menarik saya jangan jangan masuk dulu sini sini nak dihisap eh Nah, aku nak ambil hak aku. Nah, sampai gitu. Padahal Sayyidina Umar bin Khattab tidur di mana? Di kandang unta. Allahu Akbar. Seorang Syam dia nak tengok mana Umar bin Khattab? Lambang keadilan. Cari cari mana dia? Dia cari hotel dia mana kira-kira di -kira dia? Tak ada istana dia. Itu Umar tu tidur tu. Oh, kerana engkau adil, Maka engkau tidur dengan nyenyak meskipun di kandang ontah. Ha, Masya Allah. Kalau kaitan ini Allah dah. Nah kita menang. Oh saya bos besar. Ada pengikut kita, ada bodyguard kita. Ada yang menjaga rumah kita. Nah, karena sekarang ni semua pangkat pada akhir zaman ni jarang yang selamat adalah merupakan kesempatan bukan menjaga amanah daripada Allah Subhanahu wa taala itu dalam hadis. Sila cek sendiri. Uh, itu dalam hadis. Naam. bawa orang ini kebanyakan kepemimpinan ini. Rasul tak sebutkan kepemimpinan parti mana ini tak tak sebutkan. Kepemimpinan siapa saja? Siapa saja yang mengambil naam kepemimpinan itu maka haruslah berhati-hati. Perhatikan masyarakat Sebelum memperhatikan diri kita. Nah, begitulah al-khulafa'ur Al rasyidun al-arba'ah bahkan al-khamsa di antaranya Sayyidina al-Hasan bin Ali. Naam. Di antaranya katanya ada, ada dimasukkan yang kelima. Al-khulafa'us sitta termasuklah Umar bin Al-Aziz. Tapi Umar Al-Aziz tidak diangkat secara syura. Dia adalah sistem kerajaan. Tapi selama dia memerintah sama dengan khulafah al ur al-khamsa -Al maka dia dikategorikan nah sebenarnya adil luar biasa tak ada masalah 6. Nah. tak ada masalah dalam kita ahlu sunnah wal jamaah sistem kerajaan itu bagaimana yang penting diminta keadilan ha, ha. jadi yang diminta adalah keadilan supaya kita jangan mengzalimi rakyat kita nah, pada akhir zaman ini dianggap orang yang mengambil kepemimpinan adalah kesempatan bukan kerana amanah. Naam. Yang kita dipikul dipikulkan, dipikulkan atas pundak kita. Naam. Baca Al-Quran insya-Allah kita akan lembut. Naam. Akan lembut. Naam. Dalam hadis lain, naam. Dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Naam. Dan sabda ini mesti kita analisis dan renungi kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan demikian. Rasulullah bersabda khairukum man ta'allamal al Qur'ana wa 'allamahu. Orang yang terbaik daripada kamu. Khairukum di sini menunjukkan sifat at-tafwil, lebih baik. Maksudnya akhyarukum dia punya takwil akhyarukum tapi karena kata-kata khairu bila mana sudah disandarkan pada kalimat yang lain jam, di antaranya jama berarti dia menunjukkan ada perbandingan orang yang terbaik di antara kamu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ta'allama al-Qur'an yang belajar Al-Qur'an belajar talaqqi belajar memahami belajar mengamalkan dan belajar menyampaikan Makanya itu diterangkan surah itu. Wa dan dia mengajarkan Al-Quran. Itu orang yang terbaik. Kerana dia dianggap sebagai pewaris Nabi. Ah. Bukan mestinya mesti belajar di Azhar PhD dan ini. Lah bukan. Membaca Al-Fatihah dengan baik. Mengikut prosedur yang empat tadi sebutkan. Talaqi memahami, mengamalkan dengan baik dan menyampaikan mesejnya sudah dianggap pewaris Nabi. Untuk Al-Fatihah. Dia boleh mengajarkan surat Al-Fatihah kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah selamat. Eh. Ha. So, dianggap pewaris Nabi di dalam mengajarkan surat Al-Fatihah. Naam. Tidak semestinya dia mesti hafal semua 30 juz dan memahami semua itu hujjatul Islam. Naam. Itu Syekhul Islam. Naam. Jadi kita orang yang terbaik ini Saya tadi pikir-pikirkan Dalam satu hadis yang Yang telah kita baca pada pelajaran yang telah lalu Kenapa Rasulullah Sallallahu SAW mengatakan bersabda Mengkara Al-Qur'ana Barang siapa yang membaca Al-Qur'an Wa amila bima fihi Dan dia mengamalkan Kandungan Al-Quran itu, tuntutan Al-Quran Dibaca dan dia mengamalkan apa fitbah dia? Ulbisa walidahu tajan yaumal qiyamati dhaw'uhu ahsanu min dha'i syamsi fi buyuti dunia. Allah cantiknya. Orang yang membaca Al-Qur'an, membaca Al-Qur'an. Naam. Dan dia mengamalkan sesuai dengan tuntutan Al-Qur'an, diamalkan. Ha, Allah. Dia membaca Al-Qur'an kemudian dia mengamalkan. Apa hasil dia? Faedah dia yang paling utama. Dia kedua orang tuanya akan dipasangkan mahkota. Maksudnya apa? Dilantik sebagai agung di di surga. Orang semua tengok, oh, para nabi, para rasul. Dipasangkan keagungan Allah. Mahkota yang bersinar-sinar. Kata Rasulullah sinar dia lebih baik daripada matahari yang menerangi kita punya rumah. Allah. Berarti dipahami di sini orang yang membaca Al-Quran dengan otomatis dia orang hamba yang paling baik di sisi Allah dan dia orang yang terbaik berbakti kepada kedua orang tuanya. Kenapa? Sebab dia menjadikan orang tuanya kedudukannya posisinya di akhirat posisi raja dianggap jadi agung. Gembiranya lah. Itu makanya itu kita mesti membawa kita punya antara anak kita untuk belajar Al-Quran Saya ingat lagi waktu 60 tahun yang lalu Kecil-kecil itu Orang mengantar Anak-anak itu ke rumah Tok Syekh ke, ke, Kebetulan saya punya rumah adalah rumah Tok Syekh Jadi saya tak pergi rumah orang lain Saya belajar di rumah Dan saya disuruh mengajar anak-anak yang kecil itu Sudah belajar kita ajarlah yang lain Bagaimana indahnya Kita belajar Al-Quran dari kecil Allahu Akbar Katanya dalam hadis Allah nak mengirim satu musibah nah, Banjir ke Gempa bumi ke Kerana melihat anak belajar Al-Quran Maka Allah cancel musibah itu Allah Jadi kalau ada musibah yang Yang terjadi Satu negeri itu berarti Kita kurang memperhatikan Al-Quran Kurang memperhatikan Islam Kurang memperhatikan agama. terlihat Ul Ul bisa walidahu tajan yau mal kiamati. ahsan min dau ishamsi. Fi fi dunia kata Rasulullah. Kalaulah orang tuanya demikian, bagaimana orang yang membaca Al Quran dan mengamalkannya? Bagaimana kedudukannya sisi Allah? Itu kedua orang tuanya jadikan agung. Bagaimana dia kira-kira? Dia mendapat keistimewaan. Tidak ada yang yang mengetahui kecuali Allah saja. Kata Rasulullah, "Fama dhannukum billadhi 'amila bihadha?" Bagaimana kira-kira apa yang kamu yang pikirkan tentang orang yang membaca Al-Qur'an ini dan mengamalkan Al-Qur'an bagaimana kira-kira kedudukannya di sisi Allah? Tentu tinggi lagi. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Dawud dan selainnya. Nah, hadis masyhur. Nah, semua ulama biasanya cerita tentang fadilat membaca Al-Qur'an. Kita sudah panjang ceritanya ni kita akan insyaallah akan masuk pada tajuk yang yang baru nanti fi dhammi tilawatil ghafilin. Naam. Adanya orang yang baca Al-Quran lalai dia tidak tadabbur. Dia terancam dengan api neraka. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, itu yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan kita dirahmati oleh Allah kita pada bulan Rajab ini mulai membaca Al-Quran. Bulan Syaaban kita kembangkan lagi. Bulan Ramadhan apa lagi? Nah, bulan Rajab adalah bulan Allah kita disuruh banyak membersihkan jiwa kita istighfar dan membaca Al-Quran. Syaban apa lagi? Asyaban ah, itu orang aktivitinya sudah tutup yang lainnya. Fokuskan Al-Quran. Ramadhan apa lagi? Nah, seratus kita punya aktiviti adalah membaca Al-Quran. Insya Allah kita akan mengkaji tentang Al-Quran ini pada bulan Rajab, bulan Syaban. Kita akan mempelajari tentang fiqhus siyami. وأسراره نعم فيق وصيام ده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الكريم على آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما فقهنا في الدين وعلمنا التاويل وهببنا الى المسلمين واجعل لنا لسان صدق في العالمين اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وارزقنا بركات ليله القدر برحمتك يا ارحم الراحمين واحفظ هذه البلده ترنجان وسلطانها ورعيته وسائر بلاد الاسلام وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته